鸟儿种类繁多，非常可爱，但却造成住家环境不卫生。之前它有很多鸟的时候，几百只鸟的时候，我们来那个臭味啊、鸟粪啊，是很惊的那种。这一位慈济前照顾户，为了生活养鸟卖鸟20多年，但在一年前他却放弃再为鸟儿配种，从原本的500多只剩下100多只小生命，减少收入。我是鼓励他把环境，因为对你的身体不好嘛，你就叫他把环境整理整洁清洁，那么怎样都会帮助到你的健康嘛。你这个用别的朋友朋友，你这个你tak baik kesihatan. Dari satu dia cakap mu kasi lepas dulu. Kau nak bebas. Nak bebas juga.为了预防他的肾病更恶化，志工进一步鼓励他减少吃肉。你是我这个，cuba saya cuba tengok badan okey. Jangan makan sate. Saya pergi sejak. Saya makan satu cucuk aja sudah bisa. Bila daging tak bagus kan, macam banyak asid.Itu pun memang dah tak boleh nak makan lah. Biasanya kita makan sayur je lah. Tengok saya ini jenis dah kena ikut kuan hal sejak. Saya cuman tiga, dia kata saya, dia kata saya sudah berhasil. Dia kata saya boleh menerima hidup.降低欲望，还有口欲，身心灵将会更健康。大爱新闻吕佳佳周一集马来西亚马六甲报道。